Minta pencerahan sikit. Minta pencerahan. Pencerahan macam mana? Kali ni ah. Hak macam mana yang diviralkan tu supaya cikgu Puti boleh. Okey. Saya Cikgu Nur Azam ini di Jawi. Memohon agar apa ni viral dalam Facebook tu bukan disebabkan teguran seorang cikgu pasal kasut. Kasut murid foto lah. Ini mengenai masalah kesempitan hidup rakyat Malaysia, patut pihak yang berwajib turunlah bagi bantuan kan. Macam tu. Ya. Terima kasih. Okay.